gosh, gosh.
Gak ada anjir ya. Gak ada apa. Ada peninggi tersebut dia. Katanya peninggi depan 6, peninggi belakang 6. Muterlah, muter. Thank you.
mana? Di sini. Lu borat berapa anjir? 60. Hah? 60. 50. 60. Oh. 65 cc. 60 berarti 100. 165. Nah, mah ini nih. Oh. Tuh. Anjir. Ya lo. Udah borat apa selawan, anjir? Aik.